Hi students, so ready untuk admats? So, jom kita akan buat simultaneous equation. So, dalam simultaneous equation, kamu kena tentukan 1 dengan 2 and then cari yang ketiga, jadikan y2 single. Masukkan yang ketiga dalam yang kedua. Okay, nampak yang faktor tu? You dapat markah dah kat situ. And then, simplify, pemudahkan dia. Okay, cancel mana yang patut. Please buat cancellation. Senang macam tu. Dah siap, kita boleh tekan EQN kita. Okay. And then A, B, C. Dapat jawapan, bagi dalam 1 per 2 macam tu. Alright, so you done. Jangan lupa factorisekan dia sebab itu ialah markah. Ah, macam tu. Okay, jangan lupa sama dengan kosong. And then baru boleh cari Y. Ambil dalam equation ketiga. And you are done. So, ni markah dia. Good luck. Hi students. So, jom kita belajar indices ataupun index. Okay, sorry salah eja tu. So, kalau kamu dapat index tambah dengan tolak, benda tu tak boleh berlaku. So, kita kena pakai let ataupun jadikan. Nampak benda yang sama dalam index, 3 kuasa X, gantikan dia kepada satu huruf yang lain, M. Sekarang kita keluarkan dia ataupun faktorkan dia. Bila nampak macam tu, buat kurungan, okay? Senang. And then baru kita gantikan dia. So, M, 3 kuasa 2, 9. Tolak M sama dengan 8 per 9. So, sekarang kita boleh gabungkan. So, aim kita sebenarnya untuk gabungkan dia. So, kita boleh cancel apa yang patut. M sama dengan 1 per 9. Dah jadikan M tu single, boleh gantikan balik kepada 3 kuasa X. Okay, so 1 per 9 ialah 3 kuasa negatif 2. So, bila base dah sama, kita boleh cancelkan dia. And you done? Ada student teacher kata, try at math susah sikit. Macam mana nak buat ni eh? Macam mana eh? Jom kita belajar. Hi students. So, jom kita belajar linear law, okay? So, ini ialah part 1 linear law untuk dapatkan equation linear law. So, dia minta 1 per y. So, kita nak kena buang n kat atas tu. Automatik letak n kat bawah. Bila letak macam tu, semua orang dapat n kat bawah. Nampak macam tu? Sekarang kita boleh cancelkan dia. So, bila dah cancel, automatik kita akan dapat x kita, iaitu yang dia minta ialah x sahaja. Keluarkan dia, faktorkan macam tu. Jangan lupa identifikan dia y, m, x dan c. So, senang kan? Good luck. Hi students, so jom kita sambung belajar linear law. So ini ialah plotting linear law graph. So seperti yang kamu nampak, kita dapat table. Kamu kena buat table yang baru eh. Please buat table yang baru, bagi 4 decimal macam tu. Okay, so bila kamu buat graph dengan arahan betul-betul, dia minta 0.1 untuk X, maka 0.1, 0.2 untuk X, 0.5 untuk Y, 0.5, 1.0 dan seterusnya untuk Y. Jangan lupa labelkan 1 per Y dan X. So, bila kamu plot, jika kat situ dia minta 1 decimal, kamu letak 2 decimal. Nanti teacher explain dalam live class, okay? So, plot tolong buat dalam pangkah macam teacher buat tu. Jangan buat titik. Pangkah lagi bagus dan lagi besar lagi bagus. So, bila garis, pastikan kamu dapat best fit dan gariskan sampai kepada Y-intercept, pintasan Y. Nanti teacher explain lebih lagi. Bye! Hi students, so jom kita belajar basic differentiation. So dalam ni dia minta H prime, bermakna dia nak differentiate kali pertama. So bila differentiate, kamu darab dan tolak. So 3 darab K, 3K X kuasa 2. 2 darab negatif 4, negatif 8 X kuasa 1. So kalau X tu saja dan kamu letak 5, tak payah letak X. Senang kan? So seterusnya dia minta H prime prime, so bermakna differentiate kali kedua, tapi pakai X dahulu, okay? So, kita differentiate 6K X kuasa 1. And then, negative 8. 5 tu tak ada X, maknanya jadi kosong. So, sekarang baru kita gantikan X tu kepada 1. So, masukkan X kepada 1. Samakan dengan 4 atas arahan dia. Dan kita boleh cari nilai K tersebut. So, akhirnya kita dapat K sebagai 2. Good luck.